Menteri Sumber Manusia M. Kulasegaran berkata, penyediaan audit itu akan memudahkan proses mengeksport serta mematuhi standard global terhadap buruh paksa dan eksploitasi pekerja. So that's why we brought all the industry players today and told them in uncertain terms that they have to comply and make sure that they follow the rules and regulations of these laws, and we will assist them in that process. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas sesi town hall bersama pihak persatuan dan syarikat-syarikat pengeluar sarung tangan getah di Putrajaya pada Jumaat. Sebelum ini, Kastam dan Perlindungan Sempadan Amerika Syarikat CBP dalam satu kenyataan telah mengeluarkan perintah menahan pelepasan WRO iaitu Withhold Release Order yang mengharamkan WRP Asia daripada mengeksport sarung tangan getah ke negara itu. Kenyataan CBP bagaimanapun tidak menyebut mana-mana pembuat sarung tangan lain di Malaysia selain WRP Asia. CBP berkata WPR Asia adalah satu daripada 5 syarikat yang dikeluarkan perintah penahanan itu kerana disyaki penggunaan buruh paksa dalam produk yang dihasilkannya. Dalam kenyataannya, agensi penguatkuasa Amerika menjelaskan tindakan itu berdasarkan maklumat yang diperoleh dan dikaji semula oleh CBP yang menunjukkan bahawa produk itu dihasilkan secara keseluruhan atau sebahagian menggunakan buruh paksa. Namun begitu, tindakan agensi penguatkuasaan ini disifatkan sebagai langkah permulaan untuk syarikat pengeluar di Malaysia yang melanggar standard buruh antarabangsa. WRP merupakan pengeluar dan pengeksport produk sarung tangan berkualiti tinggi yang terkemuka di dunia, berpangkalan di Bandar Baru Salak Tinggi di Sepang, Selangor. Akhir Januari lalu dilaporkan, kira-kira 2,000 pekerja Nepal melakukan mogok dan siasatan mendapati syarikat itu melakukan kesalahan termasuk tidak membayar gaji pekerja selama 3 bulan, tidak membayar lebih masa dan potongan gaji tidak adil. Sehubungan itu, Kulasegaran akan turut ke Amerika Syarikat untuk menandatangani MOU dengan Persekutuan Perniagaan di sana dengan harapan untuk bekerjasama dalam membantu perlaksanaan laporan audit pematuhan sosial bulan ini.